Baik, keluar. Keluar cakap, keluar. Mabuk, jangan cakap banyak, keluar. Keluar, you mabuk-mabuk. Ini bukan ni. Selepas sering menimbulkan masalah di Malaysia, kini pelarian Rohingya mula beralih arah dengan cuba menjadikan Indonesia sebagai destinasi mereka. Biarpun majoriti penduduk Aceh sudah mula menolak pelarian ini, namun pihak UNHCR tetap mendesak supaya Indonesia tetap menerima etnik yang bermasalah ini. Desakan UNHCR jelas menimbulkan rasa marah rakyat Indonesia, tambahan pula apabila terdapat etnik Rohingya yang sudah mula menunjukkan perangai sebenar mereka ketika berada di Indonesia. Terlalu sedikit. Sami akan menanyakan apa rencana dia setelah tiba di Indonesia. We are hope so Indonesia people so he give us, so we are very happy Indonesia all people's Muslim. So Indonesia money is small. So we are go to the America, we are hope the high level we are learning to. Ketika hangat isu pelarian Rohingya di negara jiran, kini Perdana Menteri Malaysia pula membuat pengumuman bahawa kerajaan Malaysia akan memberikan pengecualian visa kepada rakyat daripada negara China dan juga India. Kita mulai 1 Disember ini, kita akan berikan tambahan kepada negara rakyat China dan India untuk ke Malaysia. Pengecualian visa selama 30 hari. Pengumuman tersebut jelas membelakangkan permintaan rakyat supaya pihak kerajaan segera mengatasi isu mengenai warga asing. Belum pun selesai isu 1.2 juta warga China yang tidak keluar daripada Malaysia, kini tindakan Perdana Menteri dilihat seolah-olah menambahkan lagi masalah rakyat apabila mengalu-alukan kedatangan mereka ke Malaysia dan langsung tidak memikirkan kesannya kepada rakyat. Terbaru tular dua buah video yang menarik perhatian netizen di Malaysia. Menerusi video pertama dapat dilihat, seorang lelaki yang juga pemandu Grab menghadapi kesukaran berkomunikasi apabila terpaksa membawa penumpang dari negara China yang langsung tidak boleh berbahasa Melayu dan juga Inggeris. Lia. Xichang. Delhi Airport. Xichang, Xichang. Okay. Good. Airport KLIA. Okay, go. Yeah. Dalam video seterusnya memaparkan pertelingkahan antara peniaga Malaysia dan juga warga asing. Jadi mabuk-mabuk sini sama bising-bising, nanti susah. Nanti mamu pukul, you cakap mamu jahat tapi you orang kacau. Keluar cakap, keluar. Mabuk, jangan cakap banyak, keluar. Keluar, you mabuk-mabuk. Ini bukan Melayu, Nepal, negara. So cakap sama you. Jangan bikin gila. You sudah salah, jadi banyak salah. You faham ke? You cakap faham. Tak boleh. Kes banyak. Tamu. Nanti senang ada proof. Mamu kasih antam, mamu ada boleh report. Tak ada masalah. Mamu tak salah. Pasal yorang mabuk-mabuk, yorang main raya ke apakah, yorang main pasal lah. Tak boleh. Telepon tinggal, nanti duit angkat aku turun mari. Tenang. Okay. Tidak cukup dengan itu, kini tular pula video warga asing yang dirakam baru sahaja tiba di Malaysia. Sudahlah harga barang semakin meningkat, kini jumlah warga asing ikut sama bertambah. Yang menjadi persoalan, adakah menteri diundi untuk menjadi wakil rakyat ataupun mereka dilantik untuk membela nasib warga asing?